Hello Malaysia. Hari ini saya tak beri salam sebab ada orang Melayu yang kutuk saya. Dia kata tidak wajar saya ni aa, memberi salam kerana saya buat kerja yang tidak Islamik, un-Islamik. Iaitu saya menjadi batu api, saya menghasut orang Melayu, suruh mereka bergaduh dan berpecah. Jadi Ah uh, mulut saya ni jijik. Jadi tak elok saya beri salam. Tak apa. Kalau saya tak boleh beri salam, saya boleh beri hello Malaysia, ucapan pembukaan saya. No problem. Dan uh, salam ni pun beri salam budaya Yahudi. 2000 tahun sebelum Islam tu, orang Yahudi beri salam, Shalom. Dan uh, Nabi Isa memberitahu umat dia apabila jumpa sama-sama umat, uh, ucap peace be upon you, peace be upon you, assalamualaikum. Jadi ini pengikut uh, Yahudi, pengikut uh, Nabi Isa yang mengamalkan salam ni. Ini boleh dikatakan 3,000 tahun lebih dulu dah jadi budaya dan Nabi Isa ni pun Yahudi. Jadi dia mengamalkan semua uh, ajaran Yahudi, agama Yahudi termasuk juga hudud. So no problem. So from now on I'll just say hello Malaysia. Aa, berkenaan dengan tuduhan saya ni menghasut, saya ni batu api, saya ni menyebabkan orang Melayu berpecah. Biar saya cerita sikit. <tuh> Terutama sekali. Islam mewajibkan fardu ama ma'ruf nahi mungkar. Dipanggil fardu. Itu fardu kifayah. Dan sekiranya tidak ada sesiapa dalam masyarakat yang melaksanakan fardu kifayah, Maka fardu kifayah bertukar menjadi fardu ain. Bermaknanya semua orang dalam masyarakat itu akan menanggung dosa. Kalau ada seorang dalam masyarakat yang melaksanakan, maka yang lain semua elak, terelak dari dosa. Jadi dengan saya melaksanakan fardu kifayah ini, amal ma'ruf Ma nahi mungkar, maka 20 juta rakyat Malaysia yang beragama Islam terlepas dari dosa. Saya ni menyelamatkan 20 juta rakyat Malaysia beragama Islam dari berdosa. Sebab saya melaksanakan fardu, uh, fardu yang diwajibkan oleh Islam iaitu amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar bermaknanya kita kena menegakkan kebenaran dan kita kena menentang uh, kezaliman asal kita menegakkan kebenaran, we reveal ha, the truth, dan kita melawan kezaliman, we fight against injustice, maka seluruh rakyat Malaysia ni terlepas dari dosa. Ha, so, 20 juta rakyat Malaysia ni kena terima kasih dengan saya sebab saya mengamalkan fardu amal ma'ruf nahi mungkah. Sebaliknya, mereka mengutuk saya dan kata jangan ucap salam. It's okay, no problem. After all, saya bukan Yahudi ataupun Kristian. Saya tak beri salam pun, tak ada hal lah kan. Itu satu. Satu lagi, yang lebih penting. Mereka kata, saya menyebabkan orang Melayu bergaduh. Orang Melayu ni dah bergaduh sama sendiri. Dulu lagi, dulu lagi... Let me tell you a story about one of my ancestors. Mungkin ramai orang Melayu, orang Malaysia ni tak belajar sejarah. Tapi uh, biarlah saya beri tarbiah uh, ataupun lecture tentang sejarah orang Melayu bergaduh sama sendiri. Satu hari dulu, uh, Portugis melanggar Melaka dan Portugis tawan Melaka sebab orang Melayu bergaduh dengan orang Melayu. Bila orang Melayu bergaduh dengan orang Melayu, ada orang Melayu ha, yang boleh dikatakan keturunan mamak. Ialah macam Tuan Dr. Mahathir Muhammad Anwar Ibrahim. Itu kira keturunan mamak. Bila keturunan mamak ni, ha, tikam belakang Sultan Melaka, maka Melaka jatuh ke tangan Portugis. Oleh kerana ha, Melayu ha, tikam Melayu. Walaupun ini mungkin Melayu, Uh, Melayu Mamak, Melayu Jawa, Melayu Sumatera, Melayu Aceh, Melayu Minangkabau. Dia banyak jenis Melayu ni. So, selepas pemerintahan uh, Portugis, Belanda pula ambil alih Melaka. Dan apabila Belanda ambil alih Melaka, tentera Bugis dari Riau. Riau tu dulu, -dulu uh, fortress lah, kubu. Uh, orang bugis. Jadi orang bugis serang Melaka. Dipimpin oleh Raja Haji. Raja Haji kalau pergi ke Belanda, Holland dan uh, pergi arkip, uh, arkip negara di Holland, dia Raja Haji ni dipanggil Raja Api, the fire prince. Sebab orang uh, Belanda ni takut dengan Raja Haji, dia fears. Oh dia ni pendekalah kalau orang yang belajar sejarah ni dia taulah Raja Haji ah uh, dari uh, Riau ataupun uh, the fire prince raja api dan uh, Melaka di di diserang apa di uh, Melaka was under siege di di uh, dikepung so Belanda nak kalah dah Makanan tak ada, air tak ada. So, kalau benda ni berterusan beberapa hari ke beberapa minggu lagi, maka Belanda akan serender Dan Belanda akan serah Melaka kepada tentera Raja Haji. Bermaknanya, Melaka akan ada sultan, tapi sultan ni akan uh, sultan dari Riau, iaitu sultan yang bugis. Sama macam Selangor. Selangor pun Sultan tu asal-usul dia Bugis. So akan berlaku lah maknanya kejatuhan ten, uh, kerajaan Belanda di Melaka dan uh, Bugis ambil alih pemerintahan Melaka dengan satu Sultan yang berdarah Bugis. Tapi uh, orang Melayu iaitu in this case orang Minangkabau. Orang Minangkabau, uh, yang dianggap Melaka lah. Orang Minangkabau ni dari Negeri Sembilan. Uh, dan orang macam Rosma Manso ataupun Tok Mat ni, pemimpin UMNO ni, dia orang, uh, you know, boleh dikatakan uh, orang Minang lah, you know. So, orang Minang ni, Minangkabau ni, dia bantu uh, Belanda. So, apabila Bugis ni mengepung Melaka, Orang Minangkabau ni dari belakang dia mari serang Raja Haji. Jadi nampaknya tabiat orang Minang ni dia suka serang dari belakang. Tak tahulah Tok Mat ni kaki serang belakang ke, serang depan ke. Ah uh, tetapi maknanya bila uh, you know tentera Bugis di uh, you know was sandwiched. Orang putih kata sandwiched. Belanda di depan dan orang Minang tikam dari belakang maka orang Bugis kalah dan Raja Haji mati dan sekarang dipanggil Raja Haji Fire Prince yang dibunuh oleh Belanda dengan bantuan orang Minangkabau. So sebab orang Melayu ni kalau tidak orang Belanda dah jatuh dah. The Dutch would have fallen uh, tapi kerana Melayu bunuh Melayu atau Melayu lawan Melayu maka akhirnya Raja Haji mati. Bila Raja Haji uh, mati, dia orang Belanda ambil mayat Raja Haji ni angkat naik ke kapal Belanda. Kapal Belanda tu nama kapal tu The Dolphin. Dan tujuan uh, Belanda is nak bawa lari mayat uh, Raja Haji supaya tidak akan jadi, uh, tidak akan ada makam dan tidak akan bina satu keramat. Maknanya is going to be uh, a symbol of Malay resistance. So, dia nak bawa lari mayat Raja Haji tu dan uh, jangan bagi tanam di Riau ataupun di Melaka. Malam tu kapal the dolphin tu meletup. Semua orang atas kapal tu mati. Raja Haji pun memang ada mati dah. So akhirnya Belanda serah balik mayat Raja Haji tu kepada Bugis. Sebab dia kata memang Raja Haji ni ada keramat. So dia orang tak berani nak ambil Tak ada kapal Belanda nak ambil mayat Raja Haji Dia orang takut Sebab dah satu kapal dah meletup Tak tahu sebab apa Semua orang mati Jadi dia orang serah balik mayat Raja Haji So Raja Haji Atau Raja Api Sampai hari ini ialah symbol of resistance uh, uh, terhadap kolonialism colonial powers. Anyhow, that's my great great grandfather lah. Uh, boleh dikatakan uh, waris uh, Sultan Selangor atau kerabat diraja Selangor So I'm proud I'm proud of the fact that my ancestors, my forefathers Fought against the Dutch Hampir menang Tapi kalah kerana Melayu belut uh, Melayu Negeri Sembilan uh, Melayu Minangkabau Membantu Belanda jadi, sampai hari ini, uh, Melaka ni tidak ada sultan. Kalau tidak, Melaka sudah ada satu sultan. Sampai hari ini, sultan berdarah bugis. So, nak kata saya ni penghasut, saya ni memecah belahkan Melayu. No. Pasal saya tahu orang Melayu ni memang uh, tidak bersatu dari dulu. Dan kalau kita tengok masa zaman uh, Merdeka sekalipun, orang Melayu berpecah. Orang Melayu berpecah dan bukan semua sebulat suara uh, nak memperjuangkan merdeka. Sebab merdeka di bawah UMNO berbeza tahu. Berbeza sangat-sangat dari merdeka di yang mula-mula diperjuangkan oleh orang Melayu melayu semasa tu melayu nak satu persekutuan tanah melayu the, the federation of malaya dan uh, melayu tidak setuju semasa tu dengan formula british mula-mula formula british ialah malayan union di mana uh, hampir satu republik akan dibentuk bermaknanya sultan tidak ada kuasa langsung orang melayu tidak ada kuasa langsung dan uh, orang bukan Melayu akan diguna automatic apa diberi automatic citizenship warga negara Malaysia. Tapi orang Melayu lain menentang dia orang tak setuju sebab dengan uh, formula merdeka yang diperjuangkan oleh orang Melayu iaitu 95% dari Malaysia atau masa tu Malaysia uh, ialah orang Melayu. Tapi formula UMNO yang telah bersetuju dengan formula British untuk merdeka menyebabkan orang Melayu jatuh ke 50% dari rakyat. Bukan lagi 95%. Jadi ramai orang Melayu tak setuju. Sebab tu bukan semua orang Melayu bersatu di bawah UMNO. Tak. Ada orang Melayu pun yang masuk komunis. Sebab dia nak British keluar dan dia nak Melaya ni Persekutuan Tanah Melayu Jadi hak Melayu Dan dia join komunis Untuk menentang British Bukan untuk sokong komunis Because an enemy of my enemy Is my friend Tapi British Tangkap semua mereka Bukan saja mereka yang menentang British Tetapi mereka yang menentang UMNO jadi alasannya, alasan yang diguna oleh British Sebab tu British uh, me, uh, Apa ni Apa, uh, introduce satu undang-undang baru Yang dipanggil Sedition Act Akta Hasutan. Akta Hasutan Ataupun Sedition Act Diguna pakai untuk bukan sahaja orang yang menentang British Semasa itu tapi juga orang yang menentang amno Ramai orang Melayu ditangkap uh, di bawah semasa tu belum ada ISA lagi lah. Uh, ISA uh, tu undang-undang semasa tu is undang-undang uh, boleh dianggap uh, detention without trial juga. Uh, dan uh, kemudian uh, diganti dengan uh, ISA dan undang-undang uh, detention without trial tu tahanan tanpa dibicara diguna terhadap semua orang bukan saja Melayulah Cina India juga tapi terhadap semua orang Melayu yang menentang British dan menentang amno. hari ini kerajaan tidak mau hapuskan undang-undang akta hasutan dan ini telah di, dibangkitkan oleh Datuk Zaid Ibrahim pagi ini. Datuk Zaid Ibrahim yang uh, satu masa dulu Menteri Undang-Undang berkata undang-undang uh, seperti Sedition Act, Akta Hasutan, ialah undang-undang uh, yang menindas rakyat dan uh, menyekat rakyat dari bersuara menyekat rakyat dari cerita yang benar. Jadi mereka guna akta hasutan terhadap semua orang yang kritik kerajaan. Hari ini kerajaan bukan British. Kerajaan ni, kodonya kerajaan, rakyat Malaysia, a Malaysian government dan ha, dikatakan rakyat Melayu. Tapi mereka menyekat amal apa ni amal makruf nahi mungkar atau amalan amal ma'ruf ma nahi mungkar kalau kita kritik kerajaan kalau kita kritik pemimpin kerajaan kalau kita kritik raja-raja Melayu kita akan ditangkap itu bukan aa, ajaran Islam itu menentang ajaran Islam Melayu dalam kerajaan ni pemimpin-pemimpin Melayu ni melanggar Islam dan tidak sepatutnya ada undang-undang menyekat amal ma'ruf nahi munkah. Lebih baik kita adakan undang-undang yang menyekat amalan Quran. We are preventing Quranic laws. So, ini yang sebenar berlaku. Jadi, uh, kita kena maknanya uh, bangkit, kita kena bersuara, kita kena cerita apa yang benar. Dan kita kena menentang kezaliman. Ini, kalau kita cerita Islam ni ialah semayang lima kali sehari, puasa, pergi haji, bayar fitrah. No, that's not Islam. Islam is memperjuangkan kebenaran ha, dan menentang kezaliman. Itu Islam sebenar. The true Islam. Tapi tak perlah orang rasa saya ni anislamik sampai mereka suruh saya jangan beri salam uh, saya akan ikut. Saya, kalau awak rasa ni awak lebih Islam dari saya sila saya akan buat apa yang saya rasa uh, kewajipan saya sebagai seorang Islam. Awak buat apa yang awak rasa yang tulah mungkin awak rasa ni uh, kongsi kuasa dengan orang yang menentang Islam is very islamic cuba cerita sikit dengan, dengan apa dengan DAP tengok DAP ni uh, sanggup tidak mengislamkan Malaysia sebab Malaysia ni tidak Islam yang sebenarnya England ni lebih islamic tahu dari Malaysia ramai orang ulama ha, bukan saya cakap ya ulama bercakap dia orang datang England ni dia tengok England is more islamic dan more than most islamic countries ini ulama berkata England ni lebih Islam daripada negara Islam so uh, orang kata baliklah Malaysia sebab apa duduk kat England buat apa saya nak balik Malaysia Malaysia is not islamic country cuma yang ada di Malaysia ikut perlembagaan, Islam is the religion of the federation Islam ialah agama persekutuan. Itu saja yang tertulis di dalam Perlembagaan Malaysia. Islam ialah agama persekutuan. Dia tidak kata Malaysia ni negara Islam. Ha, ini kita kena faham. So, ramai orang ni duk ingat kerana Perlembagaan kata uh, Islam ialah agama persekutuan, maka itu akan... Apa uh, maknanya Malaysia ni negara Islam? No, Malaysia is not Islamic country Far from it If you want to live in Islamic country, come here Mari join saya kat England You can say lah, like England is an Islamic country lah Dari segi itu Sebab uh, Human rights Civil liberties uh, Democracy Lebih di sini Dari di Malaysia Dan di sini You ada kebebasan bersuara asal you jangan bangkitkan isu perkauman kerajaan tak campur ini 2-3 hari ni kita ada ni coronation ni di England ni hari Sabtu start hoi tengok orang England ni rakyat sini kutuk dia kutuk raja macam-macam benda yang huduh dia cakap terhadap raja tapi tak ada pula kena tangkap dan dia cakap ni bukan cakap on Facebook dia cakap dalam di TV interview apabila ha, TV interview mereka pendapat mereka tentang raja tentang ini oh orang british kutuk gila-gila tak ada pun dan benda ni disiar di uh, di uh, media arus perdana uh, Sky TV BBC dan sebagainya ini bukan anonymous posting dekat social media So yes, we have more Islamic values di England dari di Malaysia. Tapi ada orang Malaysia rasa saya ni un islamic sebab saya ni memecahkan Melayu. Dia orang tak sedar. Melayu ni dah beratus tahun berpecah. Yang Belanda tu ha, kekal di Melaka hingga British ambil alih hingga tahun 1957 ha, kuasa asing memerintah di Melaka kemudian. Ha, dia orang masuk ke Penang, masuk ke Singapura dan dia orang ni macam virus British ni macam virus dia merebak sampai akhirnya tahun 19, ha, 1900 1909 dia orang buat perjanjian dengan uh, Siam Bangkok Treaty 1909 dia orang ambil alih Kedah, Perlis, Terengganu, Kelantan. Empat negeri Islam tu yang Uh, kerajaan Islam. Semasa tu, Kedah Perlis, Terengganu, Kelantan, dia uh, kerajaan Islam. Dia mengguna hudud, dia mengguna undang-undang Islam. Tapi British ambil alih uh, uh, selepas The Bangkok Treaty 1909 dan dia tukar Terengganu, Kelantan, Kedah Perlis uh, kepada negeri sekular. Dan hari ini, Ha, apa Kerajaan Pakatan Harapan kata? Kerajaan Pakatan Har Harapan kata ha, Kerajaan di negeri-negeri itu Kerajaan Taliban Kalau panggil Kerajaan Taliban Itu penghinaan lah Maknanya mereka nak menghina ha, Kerajaan Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis Dengan mengatakan Kerajaan itu Kerajaan Taliban iaitu Kerajaan Haprak Dia menghina Islam Ha, dan tak lama lagi kita akan ada pilihan raya negeri ha, di Kedah, Terengganu, Kelantan. Biar orang Islam, orang Melayu di negeri-negeri melihat ini ingat bahawasanya kerana kerana Islam diamalkan di tiga negeri itu, ha, maka Pakatan Harapan menghina tiga negeri itu dan cuba matikan tiga negeri itu dengan menyekat duit untuk pembangunan dan menyekat pembayaran royalty minyak supaya rakyat di negeri yang mengamalkan sistem Islam tu akan menderita. So secara tak langsung mereka mengisytihar perang terhadap Islam. So okeylah give all the salam you want in your states ha, sambil it, ha, sambil engkau melapor. Assalamualaikum. Salam sejahtera